kosong. Dua. Oh. Indah. Satu. Dua. Poin. Sama. Dua. Out. Pindah. Tiga. Dua. Sama tiga. Tiga. Empat. Tiga. Sama. Empat. Out. Poin lima. Lima. Sama. Lima. Lima. Enam. Sama enam. Tujuh. Ini. Poin delapan. Indah. 12 sama.
13, 12, 14. Thank you.
juga sama. Poin 5, 3. Poin 6, 3. Kalau untuk hari itu
8, 9. Kondisi timpang aduh. Suara banget. Kosong lapa elam kosong delapan. Pakai mesin terakhir. Pak.
out. 5. Pindah. 2. Pindah. 6. 2. Pindah. 3. 6. Poin Paris. Gila. Poin 5. 6. Sama. Poin 7. Pindah sama 7. Thank you.
Anda 3 3 5. Indah 7 4. Indah 5 7. Sama 17, waduh Relian, mantap. Wah. Wah. Mulainya. Papa. Aduh, aduh. Thank you. Thank you, Sen.